Hello guys, selamat kembali di channel RDS Master. Okay, jadi hari ni saya nak main game Roblox. Kita nak main game King Legacy. Sebab saya tadi baru beli buah Phoenix dekat dealer dekat Black Market. Black Market. Dekat Lokpost ada ni, gosip. Apa kapal hantu. Okay, sebelum tu saya nak review Phoenix dulu. Ni Phoenix dia. Sekejap. Kali ni kita main kat PC guys, game ni. King Legacy dekat PC. Okay, jap. Nak lawan mana eh? Sebelum tu saya nak tunjuk skill-skill dia. Skill-skill yang ada dekat Phoenix. Apa skill-skill Phoenix ada? Yang buah lain tak ada. Okay, skill Z. Z dia macam ni. Ni tak saya control ya. Okay, Dur. Kena dia. Okay. C. Ber. Okay. Lari. Sakit. Sakit. It's a Zedder. Si kick. Okay, kena. Dia mati. Ni skill dia kick ni. Si. Okay, macam ni. Si. Dia jump ke depan macam tu. Kalau skill yang ni dia Zedder. Dia macam ada baling gelombang-gelombang macam tu. Okay, lepas tu skill X dia tambah nyawa. Healing. Okay, sekarang kita tengok skill V dia pula. Skill V dia, model Phoenix. Okay, ni model Phoenix guys. Tu dia. Wow. Model Phoenix guys. Okay, model Phoenix dia apa? Skill dia pun dah tukar nama. Heavy Smash, Strength Recover, Spirit Smash, Human Tornado. Okay, kita tengok Zedder. Okay, macam biasa. Ni lagi besar. Kalau yang C pula. Dia pusing-pusing yang tu. Okay, lepas tu human. Ni skill dia ni E. Tornado. Dia pusing-pusing. Okay, tukar jadi V balik. Okay, sekarang tukarkan dia kepada mode E. Mode E mode fly, terbang. Sekarang kita pergi lawan Gossip. Okay, tukarkan jadi Phoenix. Lepas tu kita ambil V. Okay, nombor 4. Sekarang kita ni dia. Dia cakap no. Dragon. Hi Dragon. What you doing? Lah nombor 1 Ber. Mati terus. Lupa. Kita tekan nombor 4 guys. Okay, tak apa. Boleh lawan lagi. Okay, door. Okay, haki jangan lupa. 1 V. Okay, langsung saja kita terbang. Okay, kapal. Kita lawan balik dia. Lawan kapal. Balik. Tornado. Kena dia. Lari. Heavy smash. Lari. X. Okay, X. Okay. Lepas tu E balik. Okay, lepas tu X balik. X balik. Aduh, sekejap. Dur. Okay, lari. Okay, sekarang recover. Recover balik. Okay, recover guys. Okay, sekarang C. Dur. Dur. Mati pun hidup lagi tau. Dia serang lagi. Okay, lawan gosip lagi. Gosip. Okay, kita kena lawan lagi. Okay, skill 1. Skill 1 ni. Okay, siap. V, door. Tinggi lagi. Tak puas hati lagi. Kat depan ni. Nyawa macam sibis guys. Salah tengok tadi. Bukan tengok kamera, tapi tengok sana. Okay. Sekarang kita lawan lagi. Nyawa dia baru sikit. Kau. Kena kan? Door. Okay, sakit. Dur, si. Lari. X. Cepat. X.
X lagi Zufar. Aduh, habis. C, door. Ada orang situ. Apa door hantu ni? Sangatlah kuat door. Kena efek api. Okay, recover lagi guys. Recover terus. Okay, lepas tu kita cocok dia. Haa, kau si salah si. Si ke tempat lain. Si. Okay, langsung saja. Dur. Okay. Lari. X, dur. Okay, tambah nyawa dulu. Recover dulu. Sekejap, kita tunggu. Sabar. Dur. Lari. Lari tu. Selamat nyawa dulu. Selamatkan diri. Okey. Belum lagi. Masih banyak. Mana ni seorang? Sini lah datang. Cek kau. Kapal ni banyak lah. Bisa. Duh. Eh, sini lah. Lagi mana tu? Iu. Lari. Z. Kau. Sidor. Sus. Wah, mati. Okay, boleh lagi. Okay, boleh lagi. Okay, T. Dor. Y. Haa, jangan lupa pakai ni. Jangan lupa tak. V. Dor. Okay. Let's go. Kita pergi lagi. Okay, kita pergi lawan lagi guys. Tak buat hati. Haa, ramai datang. Haa, geng. Belasah kapal guys. Okay. Setur. Okay, sekarang Z. Dur. C. Dur. Okay, lari. Okay, sekarang ni balik. Dur. Tornado. Janganlah trik dulu. Jauh sikit-sikit tu pun naik-naik. Aduh, mati. Mati juga. Salah mati pun. Nyawa banyak lagi. Tak apa. Tenang. Sikit satu. V, dua. Okay. Kita pergi lagi. Kita pakai Phoenix ni. Kalau saya tak pakai Phoenix, saya pakai Bubble guys. Bubble campur dengan buah light. Nanti dia laju sampai bubble pun tembak dia jauh-jauh. Kalau Phoenix ni kan tembak dia jarang. Dia terang di dekat. Hey! Apa ni? Tuuu! Seng! Kau dah kenapa jaman? Dor! Sidu! Tornado! Si! X. Okay, apa lagi kau nak ni? Sekejap, ada orang nak treat. Oh, tak ada. Tapi nak treat. Okay, sekarang pakai balik. Okay, lemak ni susah. Eh, sibuk tu. Dur. Aduh, tak kena. Tak kena. X lagi. Tambah nyawa lagi, guys. Recover sana sini. Pergi balik. Okay, apa dia kau nak? Aduh, lari. Dor. Okay. Lari. Selamatkan diri. Okay, strange recover. Okay, lepas tu. Si, dor. Okay. Si balik. Lepas tu. Teri balik. Si, dor. Lari. Cepat, teman nyawa, recover lagi. Okay, recover, Phoenix ni best. Sebenarnya Phoenix ni paling best. Sebab dia dapat Phoenix best. Dengan skill tornado-nya dia. Sedur, lari. Teman nyawa lagi, macam tu teknik dia. Teknik pakai Phoenix. Okay, sabar. Okay, ni ada orang pakai ice bawah. Yang udah ada lagi banyak. Sabar. Di hijau tu sudah ni. Tu pedang. Aduh, sakit. Si.
Okey. Tu. Tambah nyawa. Lepas tu, E balik. No. Set, dur. Eh, dur. Ah. Aduh, masa ramai air. Okey, tak apa pun nyawa dia sikit. Okay, sebanyak lagi. Okey, satu. V, dur. Okey, kita lawan lagi guys. Okey. Okey. Sebaik ni kapal ni dekat dengan World Cake. World Cake Island. Sebaik eh. Okey. Nah, kenapa dragon dong? Geng. Dur, langgar dia. Lepas tu, dur. Kau. Lari. Tamanya. Nyawa. Tambah nyawa sana sini. Dur. Aduh. Si smack saya. Spirit smack. Tu kita pakai I do. Ur. Dur. Aduh, oh nyawa dia sikit. Ha. Yes, dapat reward. Okey, dapat reward. Okey, dapat reward. Okey, jap. Sengit. Okey. Let's go. Satu. Kena satu sekali V. Cepat. Cepat dan habis. Dah habis ni. Yes, apa ni? Okey, dah nak menang. Sikit lagi. Dan... Wow! Dur! Okey. Lari. Cepat. Teman nyawa. Yes! Hancur lah. Okey, sabar. Sebelum tu. Ya, okey. Menu. Inventory. Accessories. Okey, ready kan ni? Lepas kita V. Tutup. Door. Ah, okey. Okey. Saya tak masuk lagi. Okey, sekarang kita pergi. Berenang. Okey, berenang. Siap. Buka. Okey. Okey. Dapat apa tu? Dapat untuk summon bos. Untuk idakan bos. Dapat tu. Okey, lagi dapat apa? Banyak kotak yang tak buka lagi. Okey, dapat. Okey, dapat fruit. Fruit apa tu? Nombor 6. Okey, dah kita dekat kan. Nombor 6. Tot. Oh, buah venom. Okey guys, macam tu video kali ni. Jangan lupa like, komen dan share. Sampai jumpa di next video. Bye.